Bao trận lực à, cái sản thì càng rộng xúc ngay Sakan tikun am chak swa yang ni YouTube channel simang sakan tikun ti mena dal de china ra chana asik pyongwa anga china ra chai mang na shuna ni get no a chingo je china ra ba longin bi chinang biarwa aita na ang bi chi khun ku de chana asik pa no kan dei anga do bi chi apki chai ni get no da una shuna dene da anga china ra bi phang na yang wa yan Simang nak tamat lain tu. Tak sure cina lah. Tunggu apa binti ya. Wow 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 wow. Cina lah, cina lah. Nikcok. Binti. Ada yang terpengrang. Yang cina lah. Binti nak simang sakan cina nak tamat ni ya. Belongin lah. Ni mana angam meni unin cina sikit cina lah ko. Tau ha. Sao lagi Oh, belongin China skipi biasa jom ada menu ni. Pas aku September jauh, gen ni hasilnya jok China skan. Tapi ada September jauh, jok September jauh. Tiada sahaja ni pati deh. Unti sa semua orang naga China China deh nong suku ngah berci orang kata China ada berci orang gunok. China suku orang gunok. Ayo, ngah di China skan. Ayo, bising China orang perang ni nak sundi. Kiskun kucisha tak kaya nong kubi. Signoka. Angan China skan nak susuk jauh niki. Ramram. Kalau ia boleh sini, yang pasang ni China lah cakap ni, tik set cakap ni, ni mungkin China apa belongings lah, yang ni tak, agak signak ya, yang China lah, September jang jok tau deh, China lah tu gunok ya, iku nak kian bang ah, aru, baku akin, ini nak perang ko, kira orang batin. Yo, eh, orang ni ujuk deh. Ah, kira, cakap aja. Di mana ya? China ada orang ni mana pasok? Belongin, kunci orang ni kau ni. So, lajuk. Mana ada China cakap ada belongin, kunci orang mana cakap baru kau. तो बिगल गाली मो, ठीक से, जल्दी करियो निश्चा, चट्टा के नोक, लकेशा, नम्मे बिगल गाली मो, बच्चों को ले न्याय भी चुक, नदी में जाऊँ चाचू कुंडे, चाचू, बहुत नष्ट करेगा, मिजान चाचू कुंडे ने बहुत नष्ट करा Hehehe Chok chok Duri Tiki rak na na Tiki rak disa Tiki se chalak suga chukki Kari zalak tat disa Chana na Nimna ya chalak suwa Nimna ya kari Hehehe Ojo kono ngote ngon Aci-aci ngai nuk ayo agak semangat cara ni ya. Ini embu ya. Agak semangat cara angan tadi ayo agak semangat cara ni kacok. Misi cara ni nem agak terung saya kon. Ayo kita lepak sahaja kan ibu ya. Nanti kita pilih yang aro. Sejalan kari nak kenyang chat pun ada. Ah, ini lah. Nasi yang bani bo, ni bah kiri kunci yang boleh susah tak mabe. Ah, ni kawan, pernah nasi mang channel sekian semua deh. Ah, description no link, description link untuk baru kau nanti ya. Nasi mang download kaya cakap aku. Ah, nasi banyak deh. Ah, nanti kita cakap nak apa? Ah, nasi macam. Tahu, kemukun saya mesti ada. Nana, anak rosu ni kekangan. Tahu China aku baca cok. Ah, eh, China aku deh, wow, ada nampak macam apa? Bicara ni nampak tak orang nampak, nampak cuti siapa nak pun. Ah, agak susah macam mana?
아, 저, 늑. 아, 그게 샴페 강족. 슈궁가리 아니게? 아, 이게 채쪼꼬데. 자, 저기 사주거리 이렇게 채따로. 자, 다 맛, 맛. 잘락 잔디가 아니 그 샤콘 칸다 오늘 아버지 칸다 우리 차 상견 아슈 찍은 게 아니라 아슈 뭐 아버지 집안에 그냥 아슈 뭐 아우 니가 잡고 아우 그 시간 자 아우 먼저 쪽 버치 버치 그 뭐 그건 페니쉬 안탕대 아, 그냥 조절 만남 플라네. 아, 로크. 아, 왜 이렇게 빌라네? 니시행이 봐 잠깐 뒤군. 기스 같은 거 먹지 못해라. 나 시망 니 신나라 차니 그 기스 낭 비니죠. 아, 베베야 나 시행 봐 신나라 차라 로디 기스 낭 그놈. 아, 나 시망 잠깐 뒤고 봐 잠시 기비디 니시행이면 기스 같은 거 먹지 못해라.